Bangunan Sultan Abdul Samad adalah bangunan abad ke-19 yang terletak di sepanjang Jalan Raya di hadapan Dataran Merdeka dan Kelab Royal Selangor di Kuala Lumpur, Malaysia. Menara jam pusat 41 meter itu direka bentuk untuk menggambarkan Big Ben London, tetapi dalam gaya seni bina Indo-Saraseni. Di balik bangunan Sultan Abdul Samad adalah pertemuan Sungai Klang dan Sungai Gombak. Di sana, duduk tepat di antara kedua-dua sungai, Masjid Jamek yang terkenal sebagai masjid besar pertama yang dibina di Kuala Lumpur. Pada tengah malam, 31 Ogos 1957, bendera British diturun dan bendera Melaya meningkat sebagai kali pertama. Di hujung selatan dataran terdapat tiang bendera yang setinggi 95 meter, salah satu tiang bendera tertinggi di Malaysia. Pada mulanya, pejabat kerajaan pentadbiran kolonial British pada asalnya terletak di Jalan Bukit Aman yang menghadap Dataran Merdeka. Tetapi disebabkan kekeluargaan ruang dan aduan daripada orang ramai mengenai keperluan naik dan turun bukit. Pembinaan bangunan baru bermula pada 3 September 1894 di Jalan Raja dan siap pada tahun 1897. Kemudian, ia hanya dikenali sebagai pejabat kerajaan pada tahun 1902. Pada tahun 1974, ia dinamai semula selepas Sultan melalui Sugasa ini. Kami dapat belajar tentang sejarah dan kesan kemudahan bangunan Sultan Abdul Samad ke persekitarannya. Malaya memperoleh kemerdekaan pada 1957 dan lapangan di depan bangunan Sultan Abdul Samad. Secara rasminya dinamakan semula Dataran Merdeka pada 1 Januari 1990. Sultan Abdul Samad menjadi lokasi perayaan rasmi kemerdekaan Malaya sejak itu. Projek pembinaan mengambil masa 2 tahun dan 7 bulan untuk disiapkan. Bangunan ini telah siap pada tahun 1897 untuk menempatkan Kerajaan Negeri-Negeri Melayu Persekutu dan Kerajaan Selangor. Ia dibuka secara rasmi oleh Sir Frank Swettenham, iaitu Ketua Penduduk Negeri-Negeri Melayu Persekutu pada 4 April 1897. Arkitek A.C. Norman menggunakan gabungan gaya seni bina Islam India yang sesuai dengan identiti dan budaya majoriti di Tanah Melayu. Tidak dapat dinafikan bahawa pengetahuan yang beliau ketahui adalah fasad dan pengaruh gaya yang dibawa terutamanya dari Eropah dan negara koloninya India. Walau bagaimanapun, ia sangat berkaitan dengan tamadun Islam dan India yang terdapat di Tanah Melayu. Bangunan tersebut memperlihatkan campuran gaya seni bina Moorish dan Mughal atau juga dikenali sebagai Indo-Saraseni. Moorish adalah ahli dari penduduk Islam bercampur Arab, Sepanyol dan Amazigh. Orang Moors mencipta tamadun Andalusia Arab dan seterusnya menyebarkannya ke seluruh Maghreb iaitu Barat Laut Afrika dan Semenanjung Ibera iaitu Barat Daya Eropah. Istilah ini kadang-kadang merujuk kepada orang Muslim umumnya, seperti orang Moors di Sri Lanka atau Filipina. Seni bina Moor adalah seni bina Islam yang artikulasi di Afrika Utara dan sebahagiannya dari Sepanyol dan Portugal, di mana Moor adalah dominan antara tahun 711 dan 1492. Gaya seni bina tersebut mempunyai kesan besar ke atas Eropah Selatan dan tradisi seni bina yang dicontohkan oleh masjid-masjid dan kubu-kubu. Seni bina Mughal adalah jenis seni bina Indo-Islam yang dibangunkan oleh Mughal pada abad ke-16, 17 dan 18 sepanjang tahap empire mereka yang sentiasa berubah di Asia Selatan.
ia mengembangkan gaya-gaya dinasti Muslim terdahulu di India sebagai amalgam seni bina Islam, Parsi, Turki dan India. Bangunan Mughal mempunyai corak struktur dan watak yang seragam, termasuk kubah Babos yang besar, menara langgang di sudut, ruang besar, gerbang berkubah besar dan hiasan yang halus. Contoh-contoh gaya itu boleh ditemui di zaman moden India, Afghanistan, Bangladesh dan Pakistan. Seni bina Mughal mencapai kemuncaknya semasa pemerintahan Shah Jahan yang membina Taj Mahal, Jama Masjid, Taman Salima Lahore, Masjid Wazir Khan dan yang telah diubah suai di kubur Lahore. Yang terakhir dari arkitek Mughal yang hebat adalah Aurangzeb yang membina Masjid Bashahi. Unsur-unsur ciri seni bina mu termasuklah wuswa, kubah, gerbang lanset dan juga gerbang kuda. Seni bina Mughal juga mempengaruhi gaya unsur India, termasuk gaya Indo-Saracenic dari Rush British, gaya Rajput dan gaya Sikh. Gaya Indo-Saracenic adalah susun atu asas dan struktur bangunan juga digunakan dalam bangunan contemporary dalam gaya lain, seperti kebangkitan Gothic dan Neoklasik. Ciri umum termasuklah kubah bawang atau kubah besar dikelilingi oleh 4 kubah kecil, penggunaan marmer putih dan batu pasir merah. Selain itu, majlis dengan halaman yang besar. Akhirnya termasuk kaligrafi bahasa Parsi dan Arab, termasuklah dengan ayat-ayat dari Al-Quran. Setiap tahun pada bagi Hari Merdeka 31 Ogos dan Hari Malaysia 16 September, beribu-ribu penonton dan penduduk tempatan berkumpul di bandar untuk menyaksikan perbaluan yang berwarna-warni di sepanjang jalan raya depan bangunan Sultan Abdul Samad. Sembahan yang diadakan di Dataran Merdeka, bangunan ini berfungsi sebagai latar belakang peristiwa penting seperti Perbarisan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos dan Sambutan Tahun Baru. Setiap daripada 13 negeri di tambah wilayah persekutuan diwakili dalam Hari Kebangsaan. Begitu juga dengan banyak kumpulan etnik yang terdiri daripada berbagai kaum Malaysia. Selain itu, bangunan Sultan Abdul Samad juga menjadi destinasi kegemaran tempatan untuk mengambil gambar yang sesuai untuk memuat naik ke platform sosial media. Tambahan pula, Sultan Abdul Samad ialah salah satu mercu tanda yang paling penting dan paling terkenal di Kuala Lumpur. Kami telah menemu juga 6 pelancong yang melawat ke tempat ini. Amat menariknya, kesemua pelancong berasal dari negara-negara lain seperti Sepanyol, Filipina, Indonesia, Hong Kong serta China. Hal ini menunjukkan betapa terkenalnya bangunan Sultan Abdul Samad di merata dunia. Dalam bahagian ini, kami telah memilih temu duga yang paling bermakna. Walaupun kebanyakan mereka tak mampu bertutur dalam bahasa Malaysia, sari kata diperlukan untuk menyampaikan mesej mereka. Hi guys, we're from the Philippines and we're just tourists here. And I would like to say that Malaysia is really such a beautiful place. What do you think the architecture? Really such an amazing and so beautiful. Would you like to visit the place another time? Yes. Do you have any kind of architecture that is similar to this in your country? It's different. Same beautiful, but it's different. What do you like the most about this building? For example, the courtyard or the front porch? I like the style. It's like a castle, Muslim castle. 好，请问你是哪里的人？中国人。就你觉得这个建筑的文化是什么？看起来像那个殖民地的以前一些官邸啊，这些的地方。觉得有没有一点印度或者穆斯林文化？老实说就
不，你说就是像英国风格比较强一点，我感觉英国葡萄牙那边的那种风格，但是你说如果印度的就感觉不特别强烈啊。你觉得啊，你觉得在中国有没有像这样的建筑？有，马卡很多啊。哦，马卡很多。对，马卡 Hong Kong 也还有这些嘛。对呀。那你会再来一次这个地方吗？会啊，这里挺漂亮的，这里。是的。OK，谢谢。Kesimpulannya, bangunan Sultan Abdul Samad dikekal sebagai salah satu bangunan bersejarah yang paling penting di Kuala Lumpur. Ia kaya dalam aspek budaya dan seni bina. Bangunan Moorish ini pada mulanya dibina untuk menempatkan Mahkamah Undang-Undang Malaysia. Dibina sepenuhnya daripada batu bata. Bangunan ini mempunyai pengaruh gaya Gothic Barat dan Moorish.Gerbang angun, koloni melengkung yang dihiasi, kupola tembaga yang berkilat dan menara jam yang tinggi adalah antara ciri utama bangunan ini. Selain itu, bangunan ini berfungsi sebagai latar belakang bagi banyak peristiwa penting. Antara acara penting yang disambut di bangunan Sultan Abdul Samad adalah Parade Hari Kebangsaan pada 31 Ogos dan Tahun Baru.Acara bersejarah lain yang berlaku di bangunan ini adalah pengisytiharan kemerdekaan Malaysia pada 31 Ogos 1957. Satu lagi peristiwa penting berlaku pada 1 Januari 1982 adalah masa antara Semenanjung Malaysia, Singapura, Sabah dan Sarawak telah disegeramkan. Akhirnya, melalui tugasan ini, kami dapat belajar tentang sejarah dan kesan budayaan bangunan Sultan Abdul Samad ke persekitarannya. Tugasan ini memperluaskan pengetahuan seni bina dalam Malaysia dan memberi kita peluang untuk berkomunikasi dengan pekerja tempatan dan pelancong. Selain itu, kami juga dapat mengalami video penyuntingan melalui projek ini kerana kami tidak pernah mengedit video. Selain itu, kami terdapat menggunakan TGC seperti berfikiran logik,komunikasi, kemahiran interpersonal dan sebagainya. Sekian, terima kasih.